Never mind. Suna! For no!
torque.
The nerf memes. Forf. Oh, Malini. Oh, Nunkin. Niara. Fenaya. Ugh. Bombadoy. Wallakay. Fenaya. Ugh. Yikla. Bombadoy, Wallakay. Yamki Hob. Oh. Oh, Benkoya Slomf. Oh, Quimba. Ugh. Niara. Flurry. Girl. Huh. Huh, Veshka. Oh. Employer. Ah, Frimek. Fenaya. Ugh. Ugh. Yamki Hob. Ugh. Sufa. Bombadoy.
Thanks. Oh, Tanoba. Bomida. It's annoying. Ah, Tariq. Yibs. Ooh, luck. Storm of flame. Yanabi? Yeah. Huh? Hanioza. Perfect. Oh.
Dunda. Ah, Bipatem. Shermie. Yanabi? Yeah. Huh? Yeah. Ah, Reginu. Kemus. Foji? Rivkina? Burine? Zan Smurfon? Quexa. Flop Sim. Thank you.
It's a dib. Kimaloo! Jiffa! Ah! Woo! Sarpava! Oh.
Thank you.